Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada SLBK Makna Al-Tarbiyah Al-Islamiyah akan membentangkan projek kami iaitu E-Maknasah. Ini ialah ahli kumpulan kami, guru pemimpin Puan Farhanis binti Fazil. Kami mencipta produk inovasi ini kerana kami melihat banyak sampah-sampah kecil yang masih ada walaupun telah disapu di dalam kelas atau di mana-mana tempat. Penyataan masalah. Pertama, sampah mudah berterbangan apabila disapu. Kedua, menyapu akan menggunakan tenaga yang banyak. Ketiga, sampah akan melekat pada bulu penyapu dan bulu penyapu juga akan mudah rosak. Jadi, kami memperkenalkan E-Maknasah iaitu penyedut habuk. Ianya diambil daripada gabungan bahasa Inggeris dan Arab iaitu elektronik dalam bahasa Inggeris dan maknasah dalam bahasa Arab. Berikut merupakan lakaran 2 di E-Maknasah. Kotak untuk botol. Antara bahan kitas semula dan bahan tambahan seperti tali rafia, suntik, diesel motor, penyambung bateri 9V dan sakula pensil. Anggaran keseluruhan bagi projek ini ialah RM13.80. Ianya sangat berpatutan. Ianya juga ringan, berpotensi untuk dikomersialkan dan juga sangat menjimatkan. Sekian, terima kasih.